sampah ni. Ajar kata, tang mana aku cakap tak betul ni? Pun tu tak boleh. Bila hang kata, kamu kata, Tuhan satu, aku pun satu, pun tu menggambarkan serupa. Sedangkan makna kata, kamu lain, Allah lain. Laisa kamitsli syai, Allah tak serupa dengan kita. Kamu satu, Allah esa. Kamu ada bapa, Tuhan tak ada bapa. Kamu ada anak, Tuhan tak ada anak. Ceramah sifat 20 kat raja tu. Oh, minta maaf. Ha, tak apa, jalan balik. Jadi tukang dayung sampah pun reti sifat 20. Buat pasal. Lah, ni kita tanya dia, makcik, makcik tahu ke sifat 20? Dia tanya kita balik, sifat 20 tu menantang apa? Dia kat bewak lah apa lah. Tak boleh kita samakan. Lepas tu ulama kata sah. Sebab sah tu artinya makna kata menafikan berbilang-bilang. Kalau satu, boleh. Dia boleh mufasil, boleh mutasil. Yang kata mutasil ni tuan-tuan sekalian, boleh berhubung. Mufasil, boleh bercerai. Satu, boleh bercerai. Satu par dua, satu boleh boleh pecah jadi satu par dua, satu par dua. Dia boleh cantum, satu par dua, boleh satu balik. Jadi dua par dua, jadi satu. Sedangkan makna kata sah, dia menafikan kam mutasil, menafikan kam mufasil. Cerai pun tak boleh, berhubung tak boleh. Macam mana? Wallahu a'lam. Ha, itu cerita dia. Sud-sud, wallahu a'lam. Last sekali habis. Aku pun tak tahu, Allah saja yang tahu. Wallahu a'lam tu Allah yang lebih mengetahui. Itu dia. Terjemahan dia, tengok terjemah. Artinya dan bukannya, bukannya Allah tu jauhar. Dia ada ulama bubu, dia zat ni. Zat ni dibangsakan jirim, jisim, jauhar. Biasanya ulama sebut begitulah. Yang kata, yang kata jirim, jirim lah, jirim tu yang berketui. Ketui kayu, ketui batu, bulan, matahari, bintang, bumi, semua kita panggil jirim. Zat makhluk ni ada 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 setengahnya berbangsa jirim. Dia panggil jirim. Jisim. Jisim ni ni yang jenis kulit. Ini panggil jisim, zat berjisim. Kulit, tulang, daging, urat, darah, bulu, semua ni kita panggil jisim. Dia panggil jisim. Ada satu lagi yang bukan jirim, bukan jisim, kita panggil jauhar. Bukan ketui, bukan cayang, bukan apa, kita panggil jauhar. Yang macam angin ni, yang tak boleh nak dipecahkan, panggil jauhar. Halus lagi, jauhar prit. Prit tu habis cerita, tak boleh potong, tak boleh pecah lah. Buat main alat pun nak pecah tadi. Itu pun semua bukan. Bukan Allah Ta'ala. Itu zat makhluk. Itu namanya zat, zat makhluk. Allah bukan jirim, bukan jisim, bukan jauhar, bukan jauhar free. Bukan, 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 bukan. Macam mana? Wallahu'alam. Habis cerita. Itu dia. Tapi kita mengaji sains lain. Saya mengasal saya mengaji dulu. Kami panggil sayen. Dulu zaman-zaman 50-an dulu kan panggil sayen. Sayen, sayen. Sayen tu ada jirim ada juga fizik kan, fizik jirim jisim dia. Kalau makna kata apa jisim ni, dia kita timbang dalam mayat kan. Satu jirim dia kata berjisim, berjisim 3 kilo, 3 kilogram. Jadi kalau jisim dalam sains saya mengaji dulu ni, dia kalau makna di udara pun dia kira 3 kilogram juga, dalam air pun 3 kilogram, kalau di atas ni pun dia kira 3 gram. Kalau berat dia lain. Berat dalam air dia lain. Di udara lain. Di tengah-tengah ni lain. Tapi kalau jisim sama. Tapi ini bukan bukan istilah sains ni. Istilah tauhid. Lepas tu dia istilah ulama guna tak sama. Macam mana kita kata jirim jisim diguna dalam ilmu tauhid dia lain. Tak sama dengan dalam saintifik lain. Kan? Ikut kaedah bahasa dia. Macamlah juga zat. Zat dalam ilmu sains dia kata zat protein lah. Zat protein, karbohidrat, zat besi. Bukan. Ni zat ni mana diri. Diri. Zat dia jauhar ataupun jirim, jisim atau jauhar dan sebagainya. Jadi Allah Ta'ala ni bukan jauhar yang dihadkan. Wala jauharun mahdudun. Bukan jauhar yang boleh dihadkan. Besar kecil dia. Mana? Lebar panjang dia tak boleh. Dan yang dapat dikira-kirakan. Nak kira tak boleh. Tak boleh kira. Sebab bila boleh kira masih lagi baru.
Boleh had kecil besar masih lagi baru. Walaupun kita berjumpa dengan kalimah-kalimah yang Allah Ta'ala Maha Besar. Wa kabbirhu takbira. Besarkanlah Tuhan kamu dengan sebesar-besarnya. Bukan pada Tuhan tu besar. Agungkan Allah tu. Kita mengagungkan Tuhan. Memandang Allah tu agung, hebat. Di sudut mana segi ilmunya, kekuasaannya, keagungannya. Bukan kecil besar mengikut sukatan baharu ni. Itu dia. Dan lagi kata musannif rahimahullah ta'ala, wa annahu la yumasilul ajsami. Wa annahu la yumasilul ajsami. Dah kita berbaris tak apa. Esok manata boleh mengajak dekat isteri di rumah, ajak anak-anak kita. Esok manata kita kata tak ada apa, tak ada akak, petan pun jadilah. Wa annahu la yumasilul ajsami wala fit taqdiri wala fi qabulil inqisami. Itu dia artinya wajib kita i'tiqadkan bahawasanya Allah Ta'ala itu tiada menyamai ia Allah tu akan segala jisim yang baharu, tiada menyamai ia pada takdir, dan tiada menyamai ia pada menerima bahagi.